Ni ayam masak merah resepi diajar oleh kawan saya iaitu Erin. Yang paling best ni masa majlis perkahwinannya, hidangan ayam masak merah ni dimasak oleh bapaknya. Semua orang puji resepi ni. So saya nak cuba buat. Panaskan dan masukkan bahan yang dikisar, tumis sehingga pecah minyak. Masukkan bawang merah besar dan tumis sehingga naik bau. Masukkan batang serai dan 4 sekawan. Tambahlah air kalau bahan tumis terlalu pekat. Masukkan cili padi hijau, sos cili dan sos tomato. Tambah air untuk kacau sebati. Masukkan garam dan gula ikut rasa. Lepas tu masuk serbuk jintan manis, jintan putih dan kunyit. Kacau sampai naik bau. Masuk tomato dan cili merah besar. Kacau dan lepas 1 ke 2 minit
Masukkan ayam. Oh ya, tadi lupa nak letak awal-awal dalam list bahan. So tambah gula melaka 25 gram je. Masukkan irisan bawang merah besar dan kacau pada api tinggi sehingga bawang menjadi layu. Dah siap dah ayam masak merah. Walaupun saya bukan Melayu, tetapi saya cukup gemar dengan masakan Melayu. Jangan lupa like, komen dan subscribe.